Di Sabah, tiga kenderaan terbabit kemalangan berhampiran stesen minyak di Ranau kira-kira jam 12.29 tengah hari tadi. 15 mangsa terselamat manakala seorang dilaporkan mengalami cedera ringan. Menurut jurucakap Pusat Gerakan Operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat Sabah, kemalangan melibatkan lori 3 tan membawa barangan runcit. Dua lagi kenderaan terlibat, kenderaan jenis Prodabeza dan sebuah bas persiaran. Mangsa yang terselamat iaitu seorang pemandu lori berusia 61 tahun dikenali Michael Andy yang terperangkap dan berjaya dikeluarkan orang awam. Mangsa kemudiannya dihantar ke hospital untuk menerima rawatan lanjut.